Ramai pekebun kecil sawit belum memohon persijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO dan kesedaran mereka mengenai kelebihan persijilan itu juga belum sampai ke peringkat akar umbi. Sehingga kini hanya 2.75 juta hektar atau 47% daripada 5.85 juta hektar tanaman sawit di negara ini mendapat persijilan MSPO. Menurut Menteri Industri Utama Teresa Kok, pada setiap kali beliau dan pegawai agensi kementeriannya mengadakan jelajah ke 15 tempat di seluruh negara, perkara sama dibangkitkan iaitu mengenai kesedaran dan kepentingan mendapatkan pensijilan. Selain itu, beliau juga mengakui proses permohonan mendapatkan pensijilan MSPO juga perlahan kerana kekurangan kakitangan di Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB dan Majlis Pensijilan Minyak Sawit Mampan Malaysia MPOCC. Ya, itu sebab yang prosesnya agak perlahan. Tapi saya mahu mempercepatkan keseluruhan proses pensijilan MSPO ini. Kerana kalau tak capai 100% pada akhir tahun ini, kalau kita boleh capai 70% ataupun 80% dan pada tahun depan kita teruskan lagi, ini memang akan kita biarkan boleh beri gambaran yang baiklah kepada masyarakat antarabangsa. Usaha dilakukan ini adalah salah satu langkah kementerian untuk meyakinkan pengguna minyak sawit antarabangsa, khususnya dalam kalangan masyarakat Eropah, sekaligus melebarkan penembusan pemasaran minyak kelapa sawit ke luar negara. Teresa berkata demikian selepas mengadakan majlis taklimat MSPO dan sesi dialog bersama penanam sawit Terengganu di Dewan Besar Majlis Daerah Hulu Terengganu.